Lande, yang ada itu celok rupanya terusnya awak cincara. Lande, yang kalau anda agak kira, lande hari tuan tu hati korang dah. Hari kalau telah tu hari tuan tu hati tanya hati kurcian nalar tu liya. Anak nalar tu lalu terengga. Anak pelajar itu korang tu liya, hati hati kurangnya, nuru hari cincar kuingga. Yang ada, adal nama ku sendiri ka. Tak baca cincara dah. Alam kan bayi ada tu lari kecil tu. Boy ni rende hari tuan lari. Itulah apa nama angin macam mana soliterin dah? Awak angin macam apa? Gotkar nara tai mama angin macam tu. Ayah kau ini rende hari tu nuari. Apa dia? Ipe pernah rende hari tu orang ni lepas. Ya di. Itulah ini dalam ni sambal sin soliterin dah. Dalam season mana anda dah melayan? Pang. Hah? Ini dalam ngamma yang aku soliin ini. Apa di season mana dalam umur kusanda mago? Amma mau ni apa di plan beri ringi per? Yang gotkar ini warna dalam tu kulcana. Awak kusanda melam pohar tu ke? Naya na ya mandir kan? Naya lagi bintik bintik tu ke? அம்மாலும் அவளும் அம்மிக்கு வைச்சிட்டேருங்க முழிக்கிறாப் பாரி எப்படி சிங்கப் பெண்டே சிங்கப் பெண்டே ஆனிலுமே